Tapoy. Refrigerator. Benda susah benda nak sebut. Refrigerator. Panjang.
Okay, mangkuk lah. Last. Apa mangkuk? Mangkuk. Mangkuk! Mangkuk! Yeay! Yeay! Nampak! Lima mata! Nampak? Finish it off. Mangkuk! Ayo, puan! Okay, main dia pula. Main dia ambil ni! Sebut. Apa sebut? You sebut ikan perempuan. Perempuan dia nak buat kebel. Aduh! Haa, perempuan tu score, okay? All the girls got their full score. Yelah, kita sebut betul-betul. Ini Cik Abi, eh? Adik, sana adik, depan sikit. Tak nampak betul. Sana sikit. Siapa yang keteka ni? Rokok. Wow. Ha? Rokok. Rokok. Tengok mulut dia. Rokok. Tengok mulut dia. Cakap. Cakap. Ini rokok. Bukan rokok. Tak guna macam ni. Okay, next. Sudu. Ni biar ni. Sudu. Tutu. Tengok dia, okay, nak dekat. Sudu. Beon. Jauh. Tengok mulut dia. Elegan. Baru ni kan? Cepat, cepat je. Sudu. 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 Ada. Eh, aku.